Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Naikah Ibn Rizal. Uh, nombor IDP 163612. Hari ini saya akan membentangkan tentang rancangan pengajar harian saya. saya. Mata pelajar saya pilih adalah Sains. Uh, tahun 1, pelajar 25 orang. Tema saya adalah diri saya, diri saya dan tajuk yang saya pilih adalah Diri Manusia. Baik, so kita akan pergi ke okay, langkah pengajaran so seindasi kita pengenalan tentang diri manusia uh, guru menunjukkan gambar lima diri manusia dan bertanya pada fungsi dan murid akan berkongsi pengalaman menggunakan diri kita akan buat macam ni untuk menarik minat mereka lah kita akan menggunakan kad gambar diri bagi mereka untuk kenal setiap diri uh, setiap setiap diri tersebut so, untuk langkah satu bahagian tubuh berkaitan deria guru menandakan setiap deria dan menunjuk kedudukan pada tubuh uh, murid akan menyebutkan nama deria dan menunjukkan uh, bahagian tubuh mereka sendiri contoh so, carta deria gambar tubuh ini adalah untuk uh, mereka murid, uh, murid untuk mengenalpasti bahagian tubuh di, di tubuh mereka sendiri bahagian deria-deria yang ada di tubuh mereka sendiri so untuk langkah dua, ciri objek dan fungsi deria guru mengedarkan kad objek Uh, murid bekerjasama mengelaskan objek Mengikut ciri seperti warna, bau, rasa Bunyi dan atau uh, sentuhan Ini kita akan buat Satu tugasan untuk uh, Satu tugasan berkumpulan Bagi mereka dapat Bekerjasama untuk memastikan Untuk memastikan bahawa mereka kenal uh, Dari uh, Mengikut objek yang Berada di sekitar mereka Iaitu berada di rumah, sekolah atau sebagainya So langkah tiga pembincangan dan pengukuhan murid akan menghutangkan hasil kerja dan apa kalau ada salah guru akan betulkan jawapan dan memberikan pengenalan lanjut dan terakhir adalah penutup uh, rumus sama belajaran. guru akan memuaskan diri fungsi diri dan penting setiap tubuh dan kita akan buat sedikit kuis satu lah kuasa dengan murid iaitu soalan lisan saja baik untuk Efek guru, murid aktif dan bekerjasama semasa aktiviti kumpulan, objek, uh, objektif pembelajaran tercapai dengan baik Dan kekurangan kemungkinan ada murid yang, ada beberapa murid yang akan keliru dengan dua-dua dia, dia iaitu rasa dan sentuhan Sebab dua-dua tu adalah hampir sama tapi dia, dia ada kelainan iaitu rasa kita, apabila kita rasa menggunakan lidah dan sentuhan apabila kita menggunakan tangan So cadangan penambah baikan sediakan lebih banyak contoh sempena untuk aktiviti pengelasan dari sebulan murid dapat menepasi bahagian tubuh berkaitan diri dan mengelaskan objek mengikut ciri ciri uh, dengan betul so itu saja daripada saya sekian terima kasih Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera InsyaAllah saya akan membentangkan subjek pendidikan Islam tahun 2 yang bertajuk diriku bersih iaitu mengenai istinjak. Tajuk pembelajaran ini ialah diriku bersih dengan fokus kepada istinjak iaitu satu amalan penting dalam menjaga kebersihan diri menurut ajaran Islam. Kita pergi kepada standard kandungan. Standard kandungan bagi topik ini ialah memahami dan mengamalkan konsep beristinjak selain daripada air dalam kehidupan harian. Manakala, standard pembelajaran pula menekankan yang pertama menyenaraikan alat-alat istinjak selain air, yang kedua menerangkan syarat-syarat beristinjak menggunakan benda kesat seperti tisu atau batu suci. Ini memastikan murid bukan sahaja tahu teori tetapi boleh mempraktikkan adab bersuci dengan betul. Termasuk pada objektif pembelajaran. Pada akhir pembelajaran, murid diharapkan dapat yang pertama, menjelaskan maksud istinja dengan tepat. Yang kedua, menyenaraikan sekurang-kurangnya dua alat yang boleh digunakan semasa istinja. Dan yang ketiga menunjukkan tiga langkah istinja melalui simulasi menggunakan anak patung. Objektif ini membantu murid memahami konsep, mengenal pasti alat istinja dan mempraktikkan kemahiran secara hands-on learning. Langkah pengajaran. Pengajaran dimulakan dengan set induksi menggunakan gambar alatan istinja. Ini bertujuan menarik perhatian murid dan mengaktifkan pengetahuan sedia ada mereka. Pada langkah pertama, guru menerangkan maksud istinja dan alat yang boleh digunakan terutamanya ketika ketiadaan air. Murid diperkenalkan dengan ciri-ciri alat yang suci dan sesuai untuk digunakan. Seterusnya, dalam langkah kedua, guru melakukan demonstrasi atau simulasi istinja menggunakan boneka atau anak patung. Kemudiannya, murid melakukan simulasi secara bergilir bagi membina kemahiran psikomotor dan keyakinan diri. Pada langkah ketiga, murid dibahagikan kepada beberapa kumpulan dan mereka melakukan aktiviti padankan kad untuk membezakan alat istinjak dan bukan alat istinjak. Aktiviti ini mengukuhkan kefahaman dan menggalakkan pembelajaran secara kolaboratif. Akhir sekali, guru membuat rumusan, mengulang maksud istinja dan langkah istinja serta mengingatkan murid bahawa menjaga kebersihan adalah sebahagian daripada iman. Slide yang seterusnya, justifikasi pemilihan aktiviti. Aktiviti aktiviti ini dipilih kerana semuanya berpusatkan kepada murid dan selaras dengan pembelajaran abad ke-21 iaitu Pak 21. Yang pertamanya, aktiviti set induksi iaitu teka gambar boleh menarik minat murid menyokong teori pembelajaran prior knowledge activation iaitu pengetahuan sedia ada murid. Yang kedua, penerangan guru menggunakan gambar dapat memudahkan pemahaman konsep istinja melalui gambar dan teks ringkas. Aktiviti yang ketiga ialah aktiviti padankan kad dapat mengasah kemahiran berfikir dan kolaborasi murid. Selain itu, melatih kemahiran berfikir seperti mengelaskan alat istinja secara manipulatif. Dan aktiviti yang keempat ialah aktiviti demonstrasi atau simulasi cara-cara beristinja. Ini dapat memberikan pengalaman pembelajaran sebenar melalui hands-on learning. Secara keseluruhan, aktiviti Pembelajar, pengajaran dan pembelajaran ini membantu murid memahami istinjak secara teori dan praktikal serta membentuk tabiat menjaga kebersihan dari diri dalam kehidupan seharian. Sekian sahaja pembentangan saya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanarkan diri saya Ahmad bin Syaudin dan berhubung mitri 1165734. Okey, pada hari ini saya akan membentangkan rancangan pengajaran harian itu uh, tentang mat mata pelajaran bahasa Melayu yang bertemakan kekeluargaan. Tajuknya iaitu kata nama am dan kata nama khas. Okey, seterusnya kita akan pergi kepada objektif dan kriteria kejayaan dalam RPH ini. Okey, apa yang pelajar akan capai pada hari ini iaitu yang pertama berkaitan dengan objektif pembelajaran yang pertama iaitu uh, pelajar dapat menyatakan kata nama am dan kata nama khas. Yang kedua, pelajar juga dapat mengelaskan sekurang-kurangnya lima perkataan dengan betul. Dan yang terakhir, pelajar juga dapat membina tiga ayat menggunakan kata nama am dan kata nama khas. Selain itu, uh, berkenaan dengan kriteria kejayaan kepada pelajar. Okay, yang pertama sekali itu pelajar dapat mengenal pasti jenis-jenis kata nama Okey, yang kedua, pelajar juga dapat membuat pengalasan kata nama dengan betul. Yang terakhir sekali, pelajar dapat menghasilkan ayat yang lengkap dan juga betul. Yang seterusnya, kita pergi kepada bahagian pengisian, kurikulum, IMK, keperbarian, ketidak dan teknik. Okey, yang terakhir sekali, kita akan go to kepada nilai murni. Okey, dalam nilai murni terdapat tiga bahagian itu Yang pertama, kerjasama Yang kedua, keyakinan diri tenteraisali romak dan memuhati. Berhormat dan, dan seterusnya itu berkenaan dengan kemahiran berfikir. Okey, dalam kemahiran berfikir ni terdapat dua point lah Yang poin pertama itu a mengenal pasti dan memadankan kata nama am dengan kata nama khas. Yang kedua aa, pelajar dapat mengelaskan kata nama am dan juga kata nama khas. Bagi kemahiran personal aa, pelajar juga dapat uh, membina keyakinan diri. Uh, contohnya seperti murid berani berkongsi jawapan dan membentang hasil kerja kumpulan mereka. Yang kedua itu berkenaan dengan tanggungjawab. Okey, iaitu uh, murid dapat siapkan tugasan dalam tempoh masa yang telah diberikan. Lagi yang seterusnya itu uh, kemahiran belajar cara, cara belajar. Yang pertama itu refleksi sikit okay, uh, refleksi uh, contohnya iaitu guru menyemak hasil kerja dan pembentangan murid. Yang kedua iaitu kolaboratif. Uh, murid belajar melalui perbincangan dengan rakan sekelas. Yang terakhir sekali iaitu elemen merentas kurikulum EMK. Okay, uh, terdapat tiga lah iaitu uh, yang pertama kreativiti, dan inovasi. Yang kedua elemen EMK iaitu uh, murid jawab pis melalui kita cerita kahut dan kislet dan seterusnya itu bahasa lah. Murid menggunakan bahasa Melayu dalam sesi pembelajaran. Seterusnya berkenaan dengan set indaksi. Okey, set indaksi merupakan uh, set uh, di mana guru memberikan penerangan berkenaan dengan topik yang akan disampaikan lah. Okay, set indaksi, uh, akan disampaikan oleh guru selama 5 minit. Itu seperti yang kita dapat lihat dalam slide yang saya sediakan. Contohnya seperti uh, persoalan soalan berkenaan dengan Apakah persamaan dan perbezaan antara perkataan dalam kotak berwarna merah dan biru? Okey, uh, ini menunjukkan bahawa uh, guru menerangkan persamaan ataupun perbezaan, perbezaan kata nama am ataupun kata nama khas. Okey, yang kedua kita pergi kepada langkah pertama. Okey, langkah pertama ini guru akan membuat uh, perjalanan dalam membentangkan topik tersebut dalam 15 minit. Okey, di, di sini terdapat lihat uh, guru telah menyediakan kotak ataupun kolam uh, untuk pelajar agar mereka, agar mereka lebih memahamilah, mudah fahamlah tentang topik ni. Jadi okay, kita dapat seperti sti, kata nama am, maksud kata nama am dan kata nama khas, peraturan ejaan. Itu ah uh, kata nama am bermula dengan huruf kecil, manakala kata nama khas bermula dengan huruf besar. Contoh bagi kata nama am, kata nama am iaitu ah uh, cikgu, sekolah, taman, buku. Manakala bagi kata nama khas iaitu contohnya Ali, Kuala Lumpur, Lotus iaitu mengandungi huruf besar di awal perkataan sebut lah. Okey, yang seterusnya itu uh, langkah kedua. Uh, langkah kedua ni uh, iaitu merupakan latihan dalam kumpulan. Okey, latihan ini dijalankan selama 20 minit oleh guru kepada pelajar lah. Itu seperti yang daripada lihat di dalam slide sebut itu uh, yang pertama sekali, uh, murid dia dibahagikan kepada enam kumpulan lah. Yang kedua, uh, murid perlu mengenaskan kad perkataan yang diberikan kepada mereka itu kepada kumpulan mereka lah sama ada kata tersebut dalam kumpulan kata nama am ataupun khas. Seterusnya, murid juga perlu melakarkan pengerasan kata tersebut kepada dalam kertas majung yang disediakan lah Dan seterusnya murid perlu membentangkan hasil kerja akhir mereka kepada kelas. Okey, yang seterusnya itu ah langkah ketiga. Langkah ketiga ini merupakan langkah kendiri kepada pelajar. Okey, ah langkah kendiri ini ah murid perlu melakukan latihan selama 15 minit. Okey, uh, iaitu latihannya ialah uh, murid perlu membina tiga contoh ayat yang mengandungi kata nama am dan kata nama khas. Okey, uh, murid akan diberikanlah uh, petaan, tiga petaan dari kumpulan kata nama am dan tiga petaan dari kumpulan kata nama khas. Manakala bagi penutup pula itu uh, guru melaksanakan rumusan dari keseluruhan topik yang disampaikan lah. Contohnya seperti uh, rumusan berkenaan keselamatan am iaitu uh, kata nama am berasal daripada huruf kecil. Kalau keselamatan um, am khas um, uh, mulai pada huruf besar. Okey. Kena dengan kuis, uh, guru uh, membuat kuis menggunakan aplikasi seperti Quizlet, Kahoot dan sebagainya lah. Okey, yang terakhir sekali kita pergi kepada bahagian refleksi guru lah. Okey, yang pertama kali kita dapat lihat uh, di bahagian refleksi guru itu uh, kekuatan lah. Maksudnya seperti bahagian besar murid dapat memahami perbezaan antara kata nama am dan juga kata nama khas. Yang kedua itu berkenaan dengan kekurangan. Contohnya seperti apa yang saya dapat lah. Uh, sebilangan kecil murid masih lemah dalam membina ayat lengkap yang mengandungi kata nama am maupun kata nama khas. Okey, di sini terdapat lihat uh, juga uh, dari segi cadangan untuk penambahbaikan lah ya okay, contohnya yang saya dapat nyatakan itu kait dengan bimbingan berperingkat. Okey murid sepatutnya dibahagikan mengikut tahap penguasaan supaya bimbingan lebih tersasarlah, lebih menyeluruhlah. Okey dan yang seterusnya itu dalam segulalah. Secara keseluruhan a uh, objektif pembelajaran telah dicapai pada tahap yang memuaskan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, saya Nurul Umi binti Zainul Abidin, memegang nama matrik B164818. Hari ini saya akan membuat perbentangan berkaitan dengan tugas dan dua individu iaitu justifikasi rancangan pengajaran harian bagi subjek sains tahun 1. Seperti yang sedia maklum, situasi tugasan dua adalah kita merupakan seorang guru baru yang ditempatkan di sebuah sekolah luar bandar dan ditugaskan untuk mengajar sebuah kelas dengan bilangan pelajar yang besar iaitu seramai 36 orang pelajar pada pengamatan awal pelajar-pelajar ini mempunyai tahap pengetahuan dan kemahiran yang berbeza dan ada segelintir pelajar juga tidak bermotivasi semasa di dalam kelas. Berdasarkan tugasan ini, kita perlu merancang tugasan pengajaran yang berkesan untuk mengatasi isu-isu ini. Untuk RPH pada kali ini saya memilih subjek sains untuk mengajar pelajar seramai 36 orang bagi tahun 1. Standard kandungan adalah 3.1 iaitu benda hidup dan benda bukan hidup. Seterusnya standard pembelajaran 3.1.1 adalah membanding dan membezakan benda hidup dan benda bukan hidup berdasarkan ciri-ciri seperti bernafas, memerlukan air dan makanan, bergerak, membesar dan membiak manakala 3.12 adalah membuat urutan contoh-contoh benda hidup mengikut saiz. Seterusnya, kita pergi kepada objektif. Pada akhir proses pengajaran dan pembelajaran, murid akan dapat menyatakan maksud benda hidup dan benda bukan hidup, membezakan ciri-ciri benda hidup, mengenal pasti objek di sekeliling dan mengelaskan sama ada ia benda hidup atau benda bukan hidup. Seterusnya kita beralih kepada kriteria kejayaan di mana murid dapat menyatakan sekurang-kurangnya empat ciri-ciri benda hidup. Murid juga dapat memberikan contoh benda hidup dan benda bukan hidup dengan betul dan tepat. Dan akhir sekali murid dapat membuat pengelasan terhadap aktiviti kad bergambar kepada dua kumpulan iaitu benda hidup dan bukan benda hidup tanpa sebarang kesilapan seterusnya kita pergi kepada rancangan pengajaran harian set indeksi di mana pada pendapat saya set indeksi merupakan bahagian yang penting dalam rancangan pengajaran di mana set indeksi ini akan dianggap sangat penting kerana penentu permulaan untuk menarik minat murid. Di sini kita dapat lihat aktiviti yang dijalankan selama 10 minit adalah dengan pengenalan kepada tema yang hendak diajar iaitu benda hidup dan benda bukan hidup, guru memulakan sesi tayangan video tentang kitaran hidup bagi haiwan dan tumbuhan melalui lima cara. Seterusnya, sebahagian keadaan pembelajaran ini adalah bertujuan untuk menarik dan menarik minat dan juga interaktif pelajar. Guru juga menaik, mengaitkan proses tumbesaran manusia melalui penceritaan sebelum lahirnya manusia sehinggalah tua. Guru menyanyikan lagu bersama murid untuk memudahkan lagi proses murid untuk mengingat dan juga memahami. Murid diberikan soalan apakah yang kamu lihat dan faham dalam video tadi. Dan guru akhir sekali mengaitkan dengan topik yang akan dipelajari pada hari ini. Seterusnya, kita pergi kepada justifikasi RPHS set induksi di mana guru telah mengaktifkan pengetahuan yang sedia ada murid di mana guru menayang video kita dan hidup untuk mengingat pengalaman lampau pelajar di mana guru juga menceritakan tentang tumbuh seram manusia dengan menghubungkan pengetahuan yang sedia ada dengan topik baru seterusnya Guru telah menarik minat dan fokus murid melalui video dan lagu menjadikan pembelajaran lebih menarik dan menyeronokkan. Ini menarik minat pelajar untuk belajar. Seterusnya dengan nyanyian bersama ini dapat meningkatkan tumpuan dan kesediaan pelajar untuk belajar. Yang ketiga adalah penglibatan murid yang aktif kerana guru menyoal murid apa yang kamu lihat dan faham berdasarkan video yang telah diberikan. Murid aktif berfikir dan menjawab serta berkongsi pendapat dengan apa yang telah mereka lihat. Kemudian yang keempat menghubungkan kepada topik hari ini di mana kandungan video yang berkaitan dengan ciri benda hidup yang telah ditunjukkan. Ini juga akan menjadi satu jambatan kepada Topik baru di mana benda hidup dan bukan benda hidup dapat dikaitkan Yang kelima adalah merangsang kemahiran berfikir di mana murid menganalisis maklumat daripada video Dan membuat perkaitan antara contoh kehidupan yang sebenar Seperti yang kita lihat daripada set induksi 10 minit ini Kaedah yang digunakan adalah kaedah soal jawab, nyanyian, perhatian, visual dan penceritaan kemahiran yang digunakan adalah seperti menganalisis dan menjana idea berkaitan kognitif kemahiran berfokus dan juga elemen merentas kurikulum adalah melalui teknologi dan kreatif inovatif yang ditunjukkan oleh guru